Mau ngapain itu? Ngambil itu? Cool? Ngapain? Mau buat susu? Mau minum susu? Iya. Ambil susunya. Bisa buat sendiri. Mama yang buatin. Ambil gelasnya. Dah. Nah, nih sini. Buka sama adik bisa. Bisa nggak bukanya? Buka lah. Nah. Nih buka. Dah, nih. Sendok. Dah, tumpah ke senggol mama. Udah nggak apa-apa. Udah nggak apa-apa. Dah. Ambil lagi. Nah, tuang ke sini. Nah, sekali lagi ambil lagi. Lagi. Iya, lagi. Lagi dikit sekali. Lagi. Dah. Sini. Dah. Mak simpen dulu ya. Aduk. Pelan-pelan aduknya. Udah yang tumpah biarin. Dah, biarin yang tumpah. Aduk. Pinter kali dia buat susu sendiri. Udah minum susunya, minum. Udah belum diaduknya? Udah? Oh, aduk lagi. Sok, aduk lagi. Udah ngaduknya? Nah, sini biar mama pegang sendoknya. Belum? Udah, nanti tumpah. Udah minum. Udah cepet nak. Biar mama pegang. Nah, mama pegang sendoknya ya. Ya. Nah. Cepet. Cepet nanti biar ganti baju yang ketumpahan susu itu cepet. Udah dong. Minum dulu susunya. Dah sini mama pegang sendoknya. Minum. Pinter kali dia.